Dosa kedok bini paling belakang kerana panah. Sekiranya kau tak minta izin, tak boleh lah. Kita ni kena minta izin gapo-gapo kau bik kau tu laki kita. Tak kira bukan kata tidur saja dak. Bukan tidur saja dak. Kena minta izin. Nak tu bik gi pada rumah kita minta, "Bang, nak gi beli garis tak, bang?" "Bang, garis, bang, bawang putih tak ada. Sana tak ada tengok, bang, nak gi pula, bang." "Ah, bang, cukup habis dah, bang." Misal tu. "Ha, bang, wei, nak sekat coli ni bang mana ni? Ikat dah dak bang." Tak kira kena minta lah kau. Tidur tak nak kecek dah. Tidur ni kena adab-adab sekali. Bukan biasa dah. Kerana dalam hadis Nabi ni ayat tu. Nah. Orang tino yang deraka ke suami dia. Bila mana dalam hadis Muhimah, kita hadis Muhimah. Nah. Bila tatkala suami tu memanggilkan isteri kepada hamparan. Apa hampa dah? Kelemek ke kati dalek lah. Tu laki kata, "Yah, mari ha tidur." Tu laki kata, "Tu laki tidur dah. Ku 10 lebih." Bini tak heran, duduk apa taruh tak song. Gemuk bini pun. Duduk gelebak. Tu nak ayat tu. Tu laki dia panggil, "Yah, mari ha tidur. Esok nak matang pula ni, tengah malam ni. Genok kau tua, kau beri hilang kau." Bini kata lah, "Berok darah rumah tengok terotak pula manggil lah. Ni tak nak awasan lah ni." Dia beri hidup kau ke tidak? Tak hera. Tak hera, tak hera. Tu laki pun tidur dengan marah. Tidur dengan keadaan panas perut lah. Tu. Maka selama dia tak mari tu, para melekat lah anak. Melekat lah anak. Melekat supah orang tina tu. Tu nak ayat tu. Lepas kalau mari pula, kena we adak-adak lah. Datuk lagi kita, "Yah, mari ha." Katuk pun lah, lalu dah, terotak. Tak kira ton awasan ke, ton cup, kita tak kira dah. Katuk dah dah. Lepas katuk gimana? Hadak aku, hadak aku jamin dulu. Bukan hadak aku dalek. Gi jamin dulu, bilik air dulu. Gi beruh gigi, kau gapo basuh lah ni bulu-bulu. Wah sayak ni. Bulu muda wah sayak ni. Bimai takut tidur sekejap kau Allah. Ha mek mau. Geno mu akit sayak lain nak terbang ke geno. Katuk ha mek mau. Geno han jebak han tua ni. Aku nyawa tak lepas ni mek mau. Dia tak? Tak boleh lagu tu. Buat tidur tengah tu laki lah. Sebab tu kena bau sedap. Kita nak tidur tengah tu laki. Abu gigi siak dah ada gapo. Le mulut kita dah dah. Waktu yak bunyi sudah. Bedak-bedak sudah. Masuklah. Baru tidur ke segak. Ni dah masuk selalu dah. Pas tak ada mandi lip teh Allah. Nak belaga belaka. Tulah kita lah genus pengeting ni semek. Tidak sporting ni se. Belengah tata ni. Gimana ni memang? Sejuk memang. Tidak kata ani tu. Patu kena. Hok nunduk dia nunggu cu tengok ni dia bucu ni. Tidak. Kalau tu laki izin tak apa. Kata izin tak leh dosa kita. Dosa tak leh. Seterusnya